Kerajaan Negeri tetap komited bagi menjayakan perlumbaan berprestij dalam negara, Litua di Langkawi atau LTDL, yang dijangka bakal berlangsung pada 23 hingga 30 September depan. Keyakinan itu disuarakan Pengerusi Tengkuasa Pembangunan Belia, Sukan dan Pertubuhan Bukan Kerajaan Negeri yang baharu, Syamuddin Abdul Karim, ketika ditemui pada hari ini. Jelas beliau, Kerajaan Terengganu akan memberikan sokongan dan kerjasama bagi memastikan perlumbaan terkenal itu berjalan lancar. Lebih-lebih lagi, Terengganu bakal menjadi laluan pertama kejohanan itu. Katanya, buat masa ini proses perjalanan LTDL berjalan dengan lancar. Malah beliau difahamkan Menteri Belia dan Sukan, Hannah Yoh, akan hadir ke Terengganu untuk berjumpa dengan Menteri Besar, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, berhubung kejohanan itu. Beliau berkata ketika ditemui selepas melancarkan kejohanan basikal lasak PTT Jumbo Race dan Fun Race di Wisma Darul Iman petang tadi. Kejohanan itu yang menawarkan hadiah keseluruhan bernilai RM1,000 dibahagikan kepada 10 kategori berumur 12 tahun ke atas. Ini proses perjalanan LTDL agak lancar dan saya difahamkan Yang Berhormat Menteri KBS akan hadir ke negeri Terengganu bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Menteri Besar. Program yang akan dianjurkan di Kuala Terengganu dan selanjutnya kita akan ikutlah semua perjalanan yang telah diatur oleh LTDL. Cuma tak masuk ke Langkawi pada kali ini.